السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن سيدنا محمد أن عبده ورسوله وصفيه من خلقه

Dan marilah sama-sama kita bersyukur dengan mentaati segala perintah Allah, melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sentiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita, menerima segala amal ibadah kita, mengampunkan segala dosa, kesalahan dan kesilapan kita. Dan mudah-mudahan Allah golongkan kita dalam kalangan hamba-hambanya yang bersyukur. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita berada pada ayat yang ke-171 daripada surah An-Nisa. الله فرمان اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا اهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله الا الحق انما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته القاها الى مريم وروح منه فامنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثه انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا yang bermaksud wahai ahli kitab yakni Yahudi dan Nasrani janganlah kamu melampaui batas dalam perkara agama kamu dan janganlah kamu mengatakan sesuatu terhadap Allah melainkan yang benar. Sesungguhnya Al-Masih Isa ibn Maryam itu hanya seorang pesuruh Allah dan kalimah Allah yang telah disampaikannya kepada Maryam. Dan ia juga tiupan ruh daripadanya. Maka berimanlah kamu kepada Allah dan Rasul-Rasulnya. Dan janganlah kamu mengatakan Tuhan itu tiga. Berhentilah daripada mengatakan yang demikian supaya menjadi kebaikan bagi kamu. Hanya sayangnya Allah itu Tuhan yang Maha Esa Maha suci Allah daripada mempunyai anak Bagi Allah jua segala yang ada di langit dan yang ada di bumi Dan cukuplah menjadi pengawal yang mentadbirkan sekalian makhluknya Muslimin muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Surah ini mula memaparkan suatu bentuk seruan yang tegas kepada Ahlul Kitab Kepada golongan Yahudi dan Nasrani dan memberi amaran kepada mereka tentang suatu sikap melampau yang ditonjolkan oleh mereka berkenaan dengan Nabi Isa alaihissalam dan menjelaskan kepada mereka dan kepada sekalian manusia bahawa Nabi Isa itu adalah hamba Allah dan juga pesuruh Allah dan memberikan berita gembira buat orang-orang beriman dengan balasan dan pahala yang besar dan memberi amaran kepada orang-orang yang takabur dengan azab yang pedih Mari kita lihat ayat ini bersama-sama. Allah berfirman, Ya ahlul kitab, wahai ahlul kitab, la taqulu janganlah kamu melampau, la tatajawazul had al mashru, jangan kamu melepasi suatu had yang telah ditentukan. Dan kalimah taqulu itu daripada al gulub dan seperti mana al Imam al Qurtubi rahmahullah berkata, al gulub bermaksud at tajawuz fil had dan bermaksud sesuatu yang melampau pada batasannya dan termasuklah perkataan ghala si'ru iaitu uh, uh, harga sesuatu barang yang yang melampau bermaksud yang terlalu mahal muslimin muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala apa yang berlaku ialah golongan ahlul kitab telah melampaui batas dalam atau berkenaan dengan Nabi Isa salam orang Yahudi Golongan Yahudi telah mengingkari kerasulan Nabi Isa dan telah menuduh ibu Nabi ibu Nabi Isa iaitu Maryam sedangkan maksudnya menuduh zina terhadap Siti Maryam sedangkan Maryam suci daripada itu semua. Adapun Nasara pula telah memuliakan Nabi Isa sehingga ke tahap yang tidak sewajarnya iaitu mengatasi tahap baginda sebagai manusia dan menganggap Nabi Isa sebagai Tuhan atau sebahagian daripada Tuhan atau anak Tuhan dan semua itu adalah suatu yang tidak diridai Allah Subhanahu wa taala dan Allah Maha Suci daripada apa yang mereka katakan. Maka bermaksud wahai ahlul kitab jangan kamu melampaui had yang telah ditentukan tentang tentang hal ehwal agama kamu. Jangan kamu perkatakan sesuatu tentang Allah melainkan perkara yang benar yang telah disyariatkannya kepada kamu yang pada masa yang sama boleh diterima oleh akal yang sejahtera lalu Allah dalam ayat ini memanggil mereka dengan panggilan Ahlul Kitab sebagai suatu sindiran kepada mereka kerana mereka sendiri telah menyalahi kitab-kitab yang telah Allah hantarkan atau turunkan kepada mereka melalui para Rasul mereka yang dipanggil sebagai ahlul kitab sendiri menyalahi kitab yang ada di di hadapan mereka dan walaupun dalam ayat ini uh, ia walaupun ia meliputi kitab yang ada di di hadapan mereka dan walaupun dalam ayat ini uh, ia walaupun ia meliputi kesemua ahlul kitab daripada kalangan yahudi mahupun nasara melainkan dalam konteks ayat ini golongan nasara itu lebih lebih aula ataupun lebih utama untuk disampaikan ayat ini secara khusus kerana atau berdalilkan konteks ayat sebelumnya kerana ia menyebut tentang hujah-hujah tentang alasan-alasan tentang argumentasi yang membatalkan atau menolak sama sekali dakwaan golongan nasara tentang nabi Isa alaihi wa'ala nabiyyina salatu wassalam Muslimin Muslimat yang dirahmati Allah Al-Imam Ibn Kathir telah menyentuh tentang hal ini dalam tafsirnya mana beliau mengatakan bahawa perkara ini banyak berlaku kepada golongan Nasara yang mana mereka telah melampaui batas tentang Nabi Isa alaihi salam sehingga mengangkat baginda mengatasi keadaan mengatasi suatu kedudukan yang telah diberikan kepada Nabi Isa oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu mereka mengangkat Nabi Isa daripada sempadan kenabian atau kerasulan kepada ketuhanan yang tidak boleh sama sekali berlaku. Bahkan bukan sahaja itu golongan Nasara juga telah bersikap melampau, bersikap ghuluw pada pengikut-pengikut Nabi Isa alaihi salam. Yang mana ada dalam kalangan mereka ia mendakwa bahawa ia mengikut ajaran nabi isa sehingga mereka menganggap orang tersebut mengandungi ataupun mempunyai suatu kehebatan dari sudut kemaksuman dan mereka mengikut sahaja golongan tersebut apa sahaja yang dikatakan apa sahaja yang disuruh sama ada perkara itu berbentuk yang hak ataupun batil sama ada benar ataupun salah kerana itu Allah Subhanahu wa taala menyatakan A'udzu billahi minasyaitonir rajim ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illahu subhanahu amma yushrikun suratul taubah ayat yang ke-31 yang bermaksud mereka menjadikan pendeta-pendeta dan ahli-ahli agama mereka sebagai pendidik-pendidik selain dari Allah. Dan juga mempertuhankan Al-Masih Ibn Maryam. Padahal mereka tidak diperintahkan melainkan untuk menyembah Tuhan yang Maha Esa. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan dia. Maha Suci Allah dari apa yang mereka sukutukan. Muslimin-Muslimat yang dirahmati Allah SWT. Dan dalam sebuah hadis Yang صحيح يقول عمر بن الخطاب رضي الله عنه برسول الله صلى الله عليه وسلم رسم لا تطروني كما أطرت النصارى عيسى بن مريم فإنما أنا عبده فإنما أنا عبده فَقُولَا عبد الله ورسوله النبي صلى الله عليه وسلم جنة موجيكه يقولون النصارى موجي عيسى بن مريم كان سمغ أكور له Allah hamba, hamba kepada Allah dan sebutlah faqul abdullah wa rasul katakanlah hamba dan juga rasulnya kemudian Allah berfirman wala taqulu ala allahi illa alhaq dan jangan kamu katakan sesuatu tentang Allah melainkan yang benar bahawa wahai kamu orang-orang nasara atau ahlul kitab kalau dia faham secara umum janganlah kamu menyifatkan atau memberikan sifat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan suatu sifat yang mustahil bagi Allah termasuklah menyatakan Allah ada anak Allah punya isteri dan ada anak dan sebagainya dan janganlah kamu katakan mengenai Allah melainkan perkataan yang benar yang sabit yang berdiri atas asas yang kukuh dan dalil yang yang tuntas dan Allah menyebutkan dalam ayat ini wala taqulu 'ala Allah pada kalimah atau pada sendi nama ala itu tersirat ter, ter di dalamnya maksud al-iftirah wal-kadhib maksud pendustaan maksud mengada-ngadakan perkara yang tidak ada dan mereka mendakwa bahawa inilah pegangan inilah termasuk dalam pegangan agama Nasara yang sebenar sedangkan agama Nasara itu dan agama-agama samawiyah itu tidak berbentuk sedemikian suci daripada unsur-unsur yang menyengutukan dan mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala kemudiannya Allah menerangkan tentang suatu kata-kata yang pasti satu kata-kata yang memutuskan yang menjelaskan perkara yang sebenar lalu Allah berfirman ...'Innamal al-masih ibn maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila maryam wa ruhu min bermaksud sesungguhnya hanya senya al-masih nabi Isa ibn Maryam itu adalah pesuruh Allah yang diutuskan Allah untuk membawa hidayah kepada manusia membawa hidayah kepada manusia ke arah kebenaran ke arah yang benar dan nabi Isa itu ialah kalimah wa kalimatuhu alqaha ila maryam iaitu Nabi Isa itu dijadikan diciptakan Allah dengan kalimah daripada Allah dan kalimah itu adalah kalimah kun kalimah yang bermaksud jadilah maka jadilah Nabi Isa di dalam rahim Sayyidatina Maryam tanpa sebarang perantaraan seorang ayah maupun setitis air mani dan inilah yang dimasukkan sebagai kalimatuhu kalimah Allah yang maha berkuasa untuk menjadikan sesuatu seperti mana Allah juga berkuasa untuk meniadakan sesuatu. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudiannya Allah menyebutkan alqaha ila maryam yang mana Allah sampaikan ia kepada Maryam dengan malaikat Jibril alaihi salam meniupkan ke dalam Maryam atau ke dalam uh, rahim Maryam dengan izin Allah maka jadilah Nabi Isa dengan izin Allah di dalam rahim ibunya wa ruhum min iaitu tiupan ruh daripadanya kerana Nabi Isa itu terjadi disebabkan dengan asbab tiupan Iaitu tiupan Jibril terhadap Sayyidatina Maryam dan dinisbahkan ruh itu wa ruhum min ay wa ruhum min Allah daripada Allah kerana ia adalah dengan perintah Allah Subhanahu wa taala dinamakan sebagai an-nafkh iaitu bermaksud tiupan angin kerana angin itu keluarnya datangnya daripada ruh muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala Allah berfirman wallati ahsanat farjaha fanafakhna fiha min ruhina waj'alnaha wabnaha ayatan lil alamin dalam surah Al-Anbiya ayat yang ke-91 yang bermaksud Dan sebutkanlah peristiwa perempuan yang telah menjaga kehormatan dan kesuciannya Lalu kami tiupkan padanya dari ruh Yang ciptaan kami Dan kami jadikan dia dan anaknya Sebagai suatu tanda yang menunjukkan kekuasaan kami Kepada umat manusia Muslimin-Muslimat yang dirahmati Allah Insya-Allah akan kita sambung perbincangan kita dalam pertemuan yang akan datang. Qulu qauli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.